Raja Gelik Malaysia, Dato' M. Daud Kilau 84, dimasukkan ke Hospital Teluk Intan HDI selepas mengadu sesak nafas tengah malam tadi. Ahmad Zaini 51 berkata, bapanya dibawa ke HDI pada 12 tengah malam tadi sebelum doktor mengesahkannya dalam keadaan kritikal dan mempunyai masalah paru-paru berair. Menurutnya, bapanya kini dalam pemantauan doktor dan memerlukan bantuan pernafasan. Sebelum itu, jika anda masih baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan juga tombol loceng supaya anda tidak terlepas dari video-video menarik selepas ini. Doktor mengesahkan pada keluarga bahawa Dato' M. Daud Kilau kritikal paru-paru berair pada pukul 2 pagi. Kami sekeluarga membenarkan doktor untuk membuat CPR, bantuan pernafasan kecemasan dan memasukkan tiub bagi membantu pernafasannya apabila jantungnya terhenti. Ayah masih memerlukan bantuan pernafasan dan dalam keadaan separuh sedar tapi masih kritikal, katanya ketika dihubungi sebentar tadi. Penyanyi lagu Mala Segar Sirih Pinang dan Cik Mek Molek itu sebelum ini pernah dimasukkan ke HDI selepas mengadu sesak nafas dan menjalani prosedur pembedahan angioplasti di Institut Jantung Negara IJN Kuala Lumpur 2 tahun lalu.